Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala. Kita bertemu dalam wacana Al-Quran pada hari ini untuk kita bongkar sosi Quran bina ekosistem Islam dalam tajuk kita pada hari ini iaitu kitaran kemiskinan, mana jalan keluar. Satu tajuk untuk kita sama-sama melihat kepada isu sosial, bagaimana Al-Quran mendepani kepada isu yang pernah berlaku 1400 tahun yang lepas dan juga melihat kepada zaman-zaman sebelum itu untuk sama-sama kita lihat bagaimana neraca al-Quran itu mencerahkan kehidupan kita pada waktu ini dan alhamdulillah pada hari ini kita bersama dengan panel yang berpengalaman untuk membicarakan perkara ini untuk sama-sama kita melihat secara tuntas dan melihat bagaimana ianya dapat diuruskan bersama. Hari ini saya mengalu-alukan yang pertama panel pertama kita Al-Fadil Ustaz Hamizul bin Abdul Hamid selamat datang Ustaz. Alhamdulillah. Ya, terima kasih, kasih Dr. dan juga Datuk Haji Zainal Abidin Sakum daripada Pengerusi Yayasan Basmi Kemiskinan dan tokoh NGO Kebajikan Keluarga 2022. Selamat datang Datuk. Okey. Kasih. Terima kasih. Dan juga kita ditemankan oleh qari jemputan kita pada hari ini Al-Fadil Dr. Mahyudin Daud pensyarah kanan Akademi Pengajian Islam Universiti Malaya. Selamat datang Datuk. Ya, Alhamdulillah. Hari ini kita ingin melihat kepada beberapa ayat daripada surah Al-Balad. Surah yang ke-90 pada halaman 594, ayat 11 hingga 13. Sebagai permulaan dalam wacana kita pada hari ini. Untuk sama-sama kita bongkar solusi Quran. Bagaimana Quran melihat kepada kemiskinan. Adakah ianya sekadar satu kumpulan manusia yang tidak dapat keluar ataupun ada tugas yang besar bagi kita yang ingin dicerahkan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala surah al-balad ayat 11 hingga 13 bersama al-fadil Dr. Mahyudin Daud silakan doktor a'udzubillahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim <tuh> فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقابة Begitulah tiga ayat daripada surah Al-Balad untuk sama-sama kita melihat ya, bagaimana Allah menceritakan tentang maksudnya dalam pada itu manusia tidak merempuh jalan mendaki yang sukar. Dan apa jalannya engkau dapat mengetahui apa dia amal yang tinggi darjatnya di sisi Tuhan. Allah menyatakan salah satunya adalah fakhu raqabah memerdekakan hamba abdi. Inilah tiga ayat daripada surah Al-Balad untuk sama-sama kita memaknai pada hari ini. Sama-sama kita bersama Ustaz Hamizul bin Abdul Hamid, Ketua Jabatan Dakwah dan Perundingan Lembaga Zakat Selangor Mais untuk membicarakan apakah isi kandungan akabah daki gunung, Ustaz. Bila lihat perkara ini orang kata daki gunung tapi bagaimana Aqabah ini dikaitkan dengan fakur Aqabah dan kalau diteruskan pada ayat yang ke-16 itu au miskinan za iaitu mereka yang miskin yang berada di atas debu baca terjemahan kadang-kadang jelas tak jelas mohon ustaz untuk perjelaskan apa maksud dalam ayat ini silakan. Baik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Eh daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu ustaz beliau ada meriwayatkan satu hadis yang sangat ringkas. Hadis rawahu Imam Muslim. Nabi menyebutkan kepada kita umat Islam ad-dunya sijnul mukmin wa jannatul kafir. Dunia itu penjara bagi orang mukmin dan syurga bagi orang kafir. Minta maaflah kalau <laughs> kalau saya tak faham tu kafir ya. Orang bukan Islam apa yang boleh kita nak kaitkan di antara pernyataan hadis yang cukup pendek ini dengan persoalan yang dikemukakan oleh ustaz tadi uh, di dalam ayat 11 hingga ayat 13 tu kalau kita perhatikan kebenaran ustaz ayat tu pada ayat yang ke-11 Allah memberikan suatu statement falat aqabah Allah menggambarkan uh, golongan manusia ni yang tidak mau menempuh jalan yang mendaki lagi sukar. Kemudian pada ayat yang ke-12 Allah memberikan pula kepada kita persoalan. Wa ma adraka mal Tahu Tahu kemikah apakah itu jalan yang mendaki lagi sukar itu? Dan pada ayat yang ke-13 Allah bagi pula jawapan ringkas saja faqurqabah yakni kamu membebaskan golongan hamba. Bila disebut golongan hamba ni, ustaz sudah pastilah kalau dikaitkan dengan zakat, salah satu asnaf yang berhak menerima santunan zakat itu ialah golongan hamba, rokobah orang yang terbelenggu. Tetapi hari ini kalau kita sebut golongan hamba, abdi dah tak ada, doktor ya. ya Tetapi kita fatwa di Selangor telah mengembangkan tajuknya kepada LGBT. Golongan LGBT ini. Bila mana mereka menepati syarat-syaratnya boleh dibantu dengan zakat. Apa kaitan LGBT dengan... Ah, ya, itu tajuk rokobah. akan datang. Syukur -syukur. <laughs> <Okay>. <laughs> <laughs> Kita biar penonton tertanya-tanya. ya. Kerana kami pernah diserang ya, oleh uh, pihak awam yang tidak berpuas hati. Kenapa uh, fatwa di Selangor membenarkan zakat digunakan untuk membantu golongan hamba yang didefinisikan semula sebagai rokobah. Mm -hmm. Orang yang terbelenggu tadi termasuk golongan LGBT tetapi kita nak sebut pada hari ini saya telah uh, mengambil sedikit uh, masa dan merujuk kepada beberapa tafsir ustaz ya cuma saya nak sentuh kat sini hari ini antaranya yang menarik perhatian saya ialah tafsir yang dikemukakan oleh Kementerian Agama Arab Saudi tafsir al-muyassar yang menyebutkan dekat situ apabila ayat yang pertama tadi Allah memberikan statement manusia yang tidak mahu menempuh jalan yang mendaki lagi sukar itu sebagai mengapa dia tidak meringankan kesulitan akhirat dengan hartanya agar dia aman. Kita di atas dunia ini diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan kekayaan dan semakin kita kaya, ia sebenarnya dapat dilihat sejauh mana sebanyak mana kita mengeluarkan zakat. Makin banyak kita keluar zakat, makin kayalah kita. Maka apabila orang yang diberikan kekayaan atas dunia ni oleh Allah SWT dan mereka tidak mengambil peluang tadi Ustaz untuk nak meringankan kesulitan akhirat dengan hartanya dunia, itu satu kerugian. Dan sudah pasti kalau dikaitkan dengan hadis tadi, dunia sijilul mu'min, senang ke susah kita nak mencapai, uh, nak menggunakan harta kita untuk tujuan akhirat? Itu persoalannya. Kerana apa? perbuatan yang nak menuju kepada kesenangan akhirat itu memang laluannya kalau ikutkan hadis Nabi yang lain, hadis Sahih Imam Muslim juga, jalan yang dipenuhi dengan ranjau-ranjau yang tidak disukai oleh nafsu. Dan Allah Subhanahu Wa Taala itu bersikap sangat adil apabila bertanya kepada kita tentang uh, tahukah kita tentang jalan yang mendaki lagi sukar itu diterjemah ataupun ditafsirkan oleh tafsir Al-Muyassar iaitu adakah yang memberitahu kamu tentang kesulitan akhirat dia Allah Subhanahu Wa Taala telah pun memberitahu kepada kita tentang kehidupan akhirat yang ada dua saja tak syurga neraka kita nak pilih yang mana dia tak ada tengah-tengah satu -tengah, -tengah Rato, eh kat atas dunia ni ada golongan berkecuali di akhirat besok kita tidak ada golongan, uh, saya tak masuk mana-mana kerana yang disediakan kepada kita ke, kepada kepada kita ketika itu uh, tak syurga neraka dan kita tidak mahu masuk neraka maka kita perlu memilih jalan ke syurga dan Allah telah memberitahu kepada kita untuk menebus kesulitan di akhirat itu ialah dengan cara yang ketiga tadi menggunakan harta antaranya untuk membebaskan orang yang disebut sebagai hamba abdi. Itu satu contoh. Ya. Sebenarnya bukan sekadar hamba. Golongan yang terbelenggu pada hari ini sangat banyak. Orang yang terjebak dengan masalah hutang. Mm -hmm. Orang yang terjebak dengan masalah uh, perhambaan uh, akhlak. Golongan ini perlu kita tebus. Dibebaskan mereka daripada terus berada dalam kongkongan uh, jahiliah modern tersebut. Ya. Dan di sinilah peranan kita menggunakan harta tadi supaya kita terbalik di akhirat besok bila kita pulang kita membawa apa namanya modal yang cukup untuk mendapat syurga Allah Subhanahu itu sebagai mukadimah. Baik, terima kasih diucapkan kepada Al-Fadhil Ustaz Hamizul bin Abdul Hamid sebagai pegawai ataupun ketua jabatan dakwah dan perundingan Lembaga Zakat Selangor untuk menjelaskan tentang ayat 11 hingga ayat yang ke-13 sebentar tadi bagaimana ini adalah bukan sekadar satu Uh, satu pernyataan biasa ya, tetapi ini adalah satu perjuangan seperti mendaki gunung ya. maksudnya untuk menuju ke syurga Allah itu kita bukan sekadar solat dan kita biarkan sahaja siapa di sekitar kita tetapi sebenarnya bila kita amat sedar ha, ini penting lah maksudnya pasal kalau tidak kita semayang balik rumah je lah apa nak pergi kisah pasal orang miskin ke orang ada masalah ke tetapi ini menunjukkan bahawa Islam Al-Quran menekankan tentang keprihatinan sosial dan mungkin bersama dengan Datuk Haji Zainal Abidin pada hari ini. Uh, mungkin Datuk apabila aktif uh, sebagai pengurusi Yayasan Basmi Kemiskinan. Datuk boleh uh, berkongsi sedikit. Uh, apakah statistik tentang kemiskinan? Apakah uh, sebab utama masyarakat yang digelar miskin ini kalau kita mengikut status di Malaysia sekarang ini? Mungkin uh, berbezalah daripada negara ke negara yang lain. Silakan Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila kita <coughs> bercakap mengenai pengalaman ya. uh, berkaitan dengan pembasmian kemiskinan. Ya. Kemudian kita kaitkan dengan uh, ayat yang menyebut akabah tadi. Betul. Uh, apabila kita terjun ke dalam <coughs> uh, gerakan pembasmian kemiskinan ini, baru kita sedar, baru kita tahu bahawa uh, gerakan perjuangan, ianya sebagai satu jihad juga Betul. untuk tugasan uh, pembasmian kemiskinan ini kerana ini ialah ujian Allah kepada orang-orang yang berkemampuan. Orang-orang yang ada kemampuan wang ringgit kepada orang yang ada kemampuan dalam bab kuasa mereka bertanggungjawab dalam hal-hal yang berkaitan dengan bagaimana kita nak merengankan sekurang-kurangnya untuk menentukan supaya rakyat dalam sesebuah negara mesti mempunyai maruah dapat maruah uh, mereka uh, seperti mana sambutan uh, hari basmi kemiskinan tahun ini uh, yang bertajuk uh, apa nama kembalikan maruah orang, -orang miskin ni. Jadi untuk maksud tersebut saya saya melihat uh, gerak kerja basmi kemiskinan eh, gerak kerja basmi kemiskinan ni bukannya suatu kerja yang boleh misalnya kita jumpa orang miskin kita bagi 10 ringgit. Lepas tu kita balik rumah masih selesai masalah kemiskinan. Kita pula cerita kat orang tadi saya bagi RM10. Dapatlah dia makan sekali bang kali. Habislah. Habislah. Habislah duit dia kan. Jadi oleh kerana itu, basmi kemiskinan ni hanya merupakan suatu gerakan yang mesti tersusun oleh pihak berkuasa. Oleh pihak berkuasa. Satu, oleh penama orang-orang yang pakar-pakar dalam bidang-bidang mereka masing-masing dan ini kalau kita lihat dari negara kita pada tahun 1957 waktu kita mula merdeka okay. kemiskinan di di tanah Melayu pada waktu itu ialah 70% daripada 100 orang 70 miskin 30 tu nak kata kaya pun tak boleh tapi orang ni boleh lepaskan dari miskin 70 gerakan yang mereka buat gerakan mereka buat ya dengan dengan Felda dengan Risda macam-macam dia tolong tu ya dengan Mara menentukan pelajar-pelajar mula dapat anak-anak uh, anak-anak kampung ni mula dapat belajar kita colik mereka lah kita cakap colik mereka larikan dari rumah letak di asrama bagi makan yang elok tuition lebih baik bagi sekolah yang bagus-bagus dan mereka nampaknya dapat berjaya pada tahun 1999 ya eh, 57 99 kita berjaya uh, uh, menjadikan kemiskinan itu tinggal um, 49.3%. Kita kata 49 lah. 49% kita. ini tahun 1919. Uh, tahun 19 uh, 1999. Okey. Uh, tahun 96 uh, 1999 ya. Ah eh. uh, pada tahun uh, uh, pada tahun uh, no silap tadi tahun 70. Pada tahun 70 ya. Eh. Pada tahun 70 kita 43.49. Uh, 9.3. Pada tahun 1999, 8.5% tinggal lagi. 8.5% lagi yang yang miskin ni, yang tegar ni kan. Jadi bagaimana mereka melaksanakan itu? Bagaimana apa nama kita akabah yang pendakian yang mereka buat? Ialah dengan modal yang banyak berbelanja untuk menentukan anak-anak orang miskin dimasukkan asrama. Asrama penuh, yayasan selangor, bagai-bagailah. Yayasan basmi kemiskinan pun buat asrama dan sebagainya. Satu, Kedua, kita menyiapkan Felda, Rizda, Uda dan sebagainya. Mara pula menyiapkan biasiswa dan sebagainya. Tetapi rupanya dalam masa itu, kita berjaya lah melepaskan mereka sedikit dari kemiskinan. Tetapi kita tak berjaya mengambil alih keperluan. Keperluan-keperluan maks maksudnya dari segi kemahiran-kemahiran kita tak tak ada, tidak ambil berat. Kita pergi ke, ke universiti semua. Yeah. Oh, sekolah universiti. Dan kerja yang kita nak ajak, dia masuk ke, ke, ke kerajaan saja. Uh, orang Cina uh, tidak mem, uh, macam itu. Mereka pergi kepada keperniagaan. Sedangkan, uh, Nabi Muhammad Alaihi Wasallam kata, 9 per 10 daripada rezeki di muka bumi ini ada di bidang perniagaan. Tetapi, kita hanya mengangkat Allahu Akbar bila hadis itu disebut. Tapi, uh, apa nak akabah perjuangan pendakian bagi membentuknya dalam bentuk apa nama blueprint dan hingga berjaya, tak ada. Jadi akhir-akhir ini kita nampak kemahiran itu mula dilihat sebagai satu yang sangat penting. Kerana apa? Bidang-bidang kemahiran ini boleh dikatakan 50 ke 50 persen daripada keperluan dunia ni ada di bidang kemahiran tu. Repair kereta, repair aircon, elektrik dan sebagainya. Ini adalah bidang-bidang oh. kemahiran. Engineer dan sebagainya. Plumber. Ini semua ni kan. Masak-memasak. Ini kemahiran. Sebab itu bidang-bidang itu sudah dikuasai oleh orang dulu. Maka kita pergi kepada bidang yang kita panggil masukkan budak universiti. Okay. Ha, yang penting masukkan budak universiti. Semuanya berebut ke na uh, uh, nama pejabat-pejabat kerajaan. Akhirnya bidang-bidang ini terus dan bidang ini yang membuat kekayaan. Hmm. Sebab bidang-bidang ini ialah bidang yang kita sebut yang dikata 9 per 10 daripada rezeki di muka bumi ada di bidang penjagaan. Yang kita berlonggoklah di 1% yang yang di, di luar daripada tahia 1% atau 0.5% <laughs> tapi yang itu di luar daripada perniagaan Maka kita tidak, ini yang dikata tadi, kita tidak mentadabur ya, Islam itu ke dalam praktik yang uh, memerlukan pihak yang berwajib ni uh, melakukan pendakian lah. Jangan ada masa dia terasa dia sedang menurun. Hmm. Dia mesti mendaki je, tak pernah rasa senang. Tetapi sentiasa nak menentukan supaya kita ni mendahului zaman. Kita mesti berada di hadapan. Uh, kalau uh, apa nama Misalnya dalam sistem sekarang ni kita contoh satu perkara yang senang, saya ambil masa sikit. Uh -huh. Kita kata uh, hunter, hunting, ya. memburu kan? Uh -huh. Memburu bila kita masuk dalam hutan, belum tentu ada kijang, belum tentu ada rusa. Balik saja tentu. Uh -huh. Begitu juga nelayan. Inilah kelompok orang miskin yang paling banyak. Mereka pergi sampai sekarang kerajaan masih lagi membantu mereka dalam skill dan kemahiran lama yang dulu dengan pukat dan sebagainya. Belum ada yang baru. Apa kata kita menggantikan hunting itu tadi, hunter sebagai hunter kepada ternak. Uh -huh. Laut kita mengelilingi negara Malaysia ni. Artinya, Kementerian Sains mesti memilih di manakah tempat yang sesuai pH-nya untuk ikan bawal, untuk ikan siakap. Buat, buat macam Ferda pula. Ertinya satu orang ada dua belas sangka. Satu sangka sebulan, dua belas sangka. Dan tiga, kalau tiga ribu ekor saja keluar sebulan dengan harga bawal putih yang enam puluh lapan ringgit. Cuba kira berapa ribu sebulan dia dapat dan dan terus menjadi pembayar zakat. Ini yang kita katakan tadi. Pendekatan baru mesti dibuat. Bahkan mulia pula Islam tu kerana orang Islam di Malaysia apa? Mereka sudah mendahului zamannya menyediakan protein bagi negara Bahkan mereka akan menjadi pengeksport ikan. Kemudian di tempat-tempat ikan diekspor ini pula pelancongan akan datang. Eh, bagai-bagai uh, uh, manfaat munafaat boleh diperoleh daripada menukar, daripada pergi memburu. memburu uh -huh. kepada menternak. Jadi kalau memburu itu, sudah pergi sonok-sonok saja -sonok dah. Kerana kita memang ada dah pendapatan. Sumber pendapatan. Tetang. Satu. Kedua, ayam pula lagi. Ayam seperti mana yang kita katakan. Kata, telur pun dah susah nak dapat sekarang. Bagaimana skill kita tak ada masuk ke bidang itu. Dan oleh kerana itu saya fikir ada banyak lagi ruang dan peluang. Bagaimana kita nak pergi menggunakan akabah tadi, pendakian. Jadi siapa saja yang berperanan memerintah, mereka mesti sentiasa berfikirkan kelompok miskin yang paling banyak sekarang dengan nelayan. Nelayan yang cukup banyak dan kalau ini dapat diselesaikan, bukan saja kita membasmi kemiskinan, bahkan kita akan menjadi pembekal makanan untuk seluruh dunia. Islamlah utamanya, dunia Islam. Terima ya. Terima kasih ucapkan pada Datuk Haji Zainal uh, mencerahkan tadi tentang uh, apa sebab dan juga apa realiti kemiskinan yang berlaku ya apabila kita bercakap tadi keperluan-keperluan uh, uh, ilmu ya dan juga Uh, kemahiran yang perlu diberi penekanan dan bercakap tadi tentang membina uh, kelompok mereka daripada tadi uh, 70% jadi 49% jadi 8.5% itu ada satu peningkatan tetapi lebih daripada itu kita mengharapkan ia uh, boleh uh, membekalkan sumber uh, ekonomi pada negara sehingga kan boleh bayar zakat. Mungkin Ustaz uh, Hamizo boleh mencerahkan sedikit pengalaman Ustaz uh, sebagai uh, uh, sebagai amil yang menguruskan orang-orang uh, yang terlibat sebagai asnaf kan. Kadang-kadang uh, mungkin uh, diberikan bantuan ya pada setiap Ramadan ya kepada kumpulan orang miskin. Uh, tetapi elemen apa lagi yang perlu digarap pada mereka ini uh, kerana apa? Kerana kadang-kadang mereka dah diberikan duit dan dia rasa sonok juga dapat duit setiap tahun ke daripada pejabat zakat. Buat apa saya nak pergi keluar daripada garis kemiskinan ini? Macam mana uh, pusat zakat mempunyai agenda dalam memformat cara berfikir mereka agar keluar daripada garis itu? Sila. Uh, terima kasih Ustaz. Soalan ini menarik Ustaz sebenarnya ya. Dan di mana-mana pun bila saya tampil berforum mengenai kemiskinan, uh -huh. persoalan ini pasti ditanya. Sebenarnya dia, uh, jawapannya Ustaz mudah saja ya. Asnaf kita ni manusia. Yeah. Dan uh, antara uh, cabaran untuk nak mengubah manusia ialah apabila mereka sendiri tidak mahu berubah. Maka begitu juga dengan ke kemiskinan yang ditangani oleh pihak lembaga zakat Selangor ya. Kami sebenarnya telah pun membahagikan asnaf ini setidak-tidaknya kepada dua kelompok. Dua kelompok. Ya. Kelompok yang kita sebut sebagai produktif. Hmm. Asnaf produktif. Uh, jangan uh, kita terkejut, ada dalam kalangan asnaf ini mereka merupakan pemegang uh, master degree. Hmm. Malah ada yang buat PhD ya yeah. tetapi bagaimana mereka menjadi ya yeah. uh, jadi uh, ada asnaf yang mempunyai uh, potensi ini kita sebut sebagai asnaf yang produktif dilihat dari sudut uh, latar belakang pengajiannya faktor usianya hmm. kemudian mungkin kemahiran yang dia miliki tetapi ada juga kategori kedua asnaf yang non produktif ya yeah. asnaf yang yang non produktif ini antaranya ialah warga emas usianya mungkin sudah uh, 75 tahun, 85 tahun setengah ya. Uh, kalau kita suruh dia berniaga pun tu uh, hari bulan hari ni buat kopi letak gula lebih, besok letak garam pula kan. Uh, maka orang macam ni kita tak boleh nak nak, nak, nak bangunkan dia. Ya. Yeah. Maka golongan yang produktif inilah yang menjadi sasaran kepada Lembaga Zakat Selangor untuk dibangunkan potensi mereka dan seperti mana yang Datuk sebut tadi ya, kita berikan kepada mereka ilmu, kemahiran, bimbingan yang berterusan dan kita mempunyai target setiap tahun. Berapakah jumlah yang perlu kita keluarkan daripada kelompong ataupun kepompong kemiskinan ini? Untuk makluman para penonton sekalian, di Selangor purata setiap tahun jumlah keluarga miskin berada sekitar 65000 ke 70000 buah keluarga. Hmm. Ya? Yeah? Dan kalau kita andaikan satu keluarga ada dua ibu ayah, lima anak. So, satu keluarga ada kurang tujuh, tujuh orang. Kalau tujuh puluh ribu, Ustaz, ya. Tujuh kalau tujuh empat puluh sembilan. Mana empat ratus sembilan, empat ratus sembilan puluh ribu orang fakir miskin di Selangor. Hmm. Dan saya pernah melawak dengan uh, uh, setengah orang. Saya kata, kamu tahu tak orang miskin di Selangor ni, dia boleh... Uh, tak luk negeri Perlis tau <laughs> kerana jirayat Perlis hanya sekitar 370 ribu orang begitu ya, menunjukkan ramai orang miskin ramai. di Selangor dan uh, sedangkan keupayaan di pihak lembaga zakat Selangor sendiri, kami hanya ada lebih kurang 600 uh, orang staff saja dan tidak semuanya hanya uh, terfokus kepada uh, pembangunan asnaf misalnya saya sendiri pun duduk di division syariah dan dakwah hmm. jadi cabaran kami ialah untuk nak menangani kemiskinan uh, yang disebut uh, jiwa itu cabaran yang paling besar jiwa. miskin ada dua laisal ghina an kasratil ab innamal ghina nafs so, mafhum mukhalafah hadis sahih tersebut kalau kekayaan pun ada dua uh, kemiskinan pun ada dua yeah. Bukan miskin harta Tetapi yang paling merisaukan kita adalah Miskin jiwa hmm. Miskin hati Miskin iman Dahlah miskin Solat tak nak Dahlah miskin, puasa pun tak nak. Dahlah miskin, buka aurat selamba je. Datang jabat zakat, tutup aurat tu. Hmm. Kita jumpa dekat luar, oh dah mengorbankan lah tu tukar limau ya. Oh, ha, itulah ceritanya. Jadi, dan bagaimana kita nak mengubah ini? Inilah golongan yang kadang-kadang kita lihat secara data, mereka kita kelompokkan sebagai golongan produktif. Tetapi bila kita beri kepada mereka modal, ...mereka menyalahgunakan modal tersebut. Ya. Ya. Ada kes kita bagi mereka uh, mesin, mesin dijualnya. Jual. Kita bagi mereka bot, pukat, dijualnya. Ya. Dan akhirnya mereka kekal dalam keadaan kemiskinan. Ya. Maka sebab itu... Uh, ...di sini kami menerokai banyak kaedah lah, Datuk, ya. Sebab kita, Zakat Selangor ni kadang-kadang orang... ...mungkin rasa kami baru tapi... Uh, usia Zakat Selangor tahun uh, 2024 insyaAllah mencecah uh, 30 tahun kalau tak salah. Oh. Ya, sejak 1994. Uh, jadi apabila kita dah hampir 30 tahun ini ber, bergelumang dengan fakir miskin ini, kita dah cuba banyak kaedah. Hmm. Dan antara yang kita lihat berkesan hari ini ialah uh, kita guna kaedah pure factor. Pure factor. Ya, dalam kalangan asnaf yang berjaya itu, dia kena bimbing juga asnaf lain untuk berjaya, Datuk. Yeah. Dan kita lihat dekat sini juga, ibu bapa tu mungkin dah, dah ibarat kata dah mangli lah. Bagi suntikan apa pun, buat dek je dia. Mm. Yeah. Maka kita sentuh generasi kedua, di mana anak dia pula. Okay. Supaya anak ini boleh membuat perubahan yang signifikan kepada keluarga itu antara uh, benda yang kita terokai ustaz. Terima kasih diucapkan kepada ustaz uh, Hamizul ya mengkongsi pengalaman sebentar tadi bagaimana pelbagai uh, pendekatan digunakan dan salah satunya ialah peer factors iaitu mereka yang pernah berada dalam kemiskinan itu ataupun mungkin orang terdekat di kalangan mereka itulah sendiri yang menjadi uh, pembimbing lah, ya yang memberi suntikan semangat. Pasal kadang-kadang memang ada yang sudah kalau istilah miskin kan ustaz ni ya, daripada perkataan sakana itu dia dah sampai dah uh, tenang sangat dalam keadaan di tempat dia itu ya dan dia rasakan bahawa dia buntu untuk keluar daripada garis tersebut. Mungkin nanti selepas kita berehat mendengar daripada Dr Mahyudin sebagai pencarah di Universiti uh, Melaya, uh, mungkin ada juga Dr melihat bagaimana uh, mereka yang pelajar miskin tetapi kalau kategori tadi produktif uh, bagaimana jiwa-jiwa ini uh, dibangkitkan di universiti kan? mungkin ada kerjasama mungkin lembaga zakat selama ini dengan universiti kerana tiga-tiga uh, panel kita sebenarnya bila bercakap tentang kemiskinan ini adalah satu satu tajuk bersama uh, mengkayakan jiwa, mengkayakan harta dan perkara ini perlu kita bincangkan untuk mendaki gunung mendaki ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berehat sebentar selepas ini kita kembali semula untuk berbicara kitaran kemiskinan, mana jalan keluar? kita teraskan pada panduan al-quran Kembali kita dalam wacana Al-Quran pada hari ini dalam membicarakan kitaran kemiskinan. Mana jalan keluar, satu tajuk yang penting dan apabila dimaklumkan oleh Ustaz Hamizul sebentar tadi, di Selangor sahaja lebih 400 ribu orang yang sebenarnya boleh menakluk perlis. Gitu kata Ustaz Hamizul. Nak menceritakan bahawa betapa ramainya insan-insan yang berada dalam kemiskinan yang memerlukan bantuan dan sudah tentunya ia bukan sekadar mereka yang menguruskannya. Allah memberikan instrumen iaitu ada sedekah, ada zakat untuk membantu mereka. Dalam masa yang sama ialah mewujudkan elemen iman dan amanah, integriti agar agar pemimpin mereka-mereka yang mempunyai amanah menjaga mereka yang kemiskinan ini untuk jangan disabotaj harta mereka malah diberikan hak mereka. Bersama dengan Dr. Mahyudin sebenarnya tadi sebagai pensyarah uh, di uh, Universiti Melaya mungkin Dr. ada memerhati kepada pelajar-pelajar yang berada dalam kemiskinan. Bagaimana uh, universiti sebenarnya, mungkin Dr. boleh berkongsi sikit uh, peranan dalam mengkayakan jiwa mereka agar mereka ini, mereka bukannya uh, orang yang berumur 80 tahun yang tak boleh buat apa-apa, mereka terpelajar Uh, bagaimana institusi ilmu seperti Universiti Malaya membina kerangka jiwa yang kaya ini agar mereka ini bila balik ke kampung mereka dapat bawa elemen untuk keluar daripada garis kemiskinan? silakan doktor eh uh, berkenaan dengan pelajar-pelajar di universiti uh, so pihak universiti telah mengambil langkah-langkah yang sewajarnya untuk menangani pelajar-pelajar mm -hmm. uh, yang daripada golongan B40 gitu jadi so, mereka-mereka yang di uh, apa, dikesan ataupun uh, didapati berada di uh, kelompok B40 akan diberi perhatian sama ada melalui bantuan segera ataupun bantuan uh, dengan cara-cara yang lain seperti uh, pembayaran yuran, pemberian uh, derma siswa ...dan seumpamanya. Itu lakah-lakah segera yang dilakukan oleh uh, pihak universiti. Uh, khususnya saya di Universiti Melayu. Itu saya lihat di universiti saya sendiri. Bila walaupun dari sudut jangka panjang itu... Uh, ...kita melengkapkan pelajar kita dengan ilmu... ...semampu yang mereka dapat. Dan kita akan pasarkan mereka di uh, pasaran luas terbuka. Ya. Uh, dengan kemahiran yang mereka miliki... Ya mereka akan ditawarkan untuk menjawat jawatan ataupun uh, duduk di sama ada institusi kerajaan ataupun institusi uh, ya uh, apa kita swasta dan seumpamanya, so mereka akan uh, membina diri mereka sendiri dan akan uh, menyumbang kepada masyarakat itu yeah. secara umumnya dalam bab uh, zakat ni sebenarnya. Uh, negara-negara umat Islam kalau kita tengok di anugerah oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan hasil bumi yang banyak. banyak. Ya, kalau kita uh, tengok negara kita Malaysia, negara jiran kita Indonesia, hasil buminya melimpah ruah. Uh, kalau kita ke timur tengah, kita tengok negara Saudi contoh. Mm -hmm. Ya. Uh, minyaknya masya-Allah tabarakallah. Saya teringat kata-kata guru saya sewaktu belajar di Uh, jabatan mufti Mesir dulu ya yeah. uh, doktor uh, Muhammad Ad-Dusuki namanya ya yeah. dia mengatakan bahawa kalaulah ya yeah, uh, negara-negara Islam ya yeah, yang kaya dengan hasil mahsul menguruskan zakatnya tak payah zakat uh, ternakan tak payah zakat emas tak payah zakat perniagaan hanya dengan zakat rikaz Rikas itu artinya galian. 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 Ya. Sama ada pakai mazhab jumhur dengan 1 per 20 ataupun kalau lebih hebat lagi mazhab Imam Abu Hanifah, An Nu'man 1 per 5. Maka uh, kita akan dapati tidak ada uh, umat Islam yang menghulurkan tangan meminta-minta. Nah, so itu uh, suatu kata yang harus kita fikirkan bersama yang kita perlu cari alternatif dan resolusi barangkali ya barangkali uh, kita nak tembus benda itu agak susah yeah. ya ya uh, so sebab demikian kita uruskan apa yang ada dalam kerangka negara kita Malaysia ini apa-apa yang kita boleh uh, apa keluarkan hasil bumi kita untuk kita bantu dan jana uh, fukara masyarakat ini itu perlu kita fikirkan uh, dan saya rasa benda ini tak boleh ditangguh-tangguh uh, yeah. ustaz ya, sebab apa sebab kita ni dah berada di akhir zaman. Bila lagi kita nak simpan harta-harta apa ni galian kita galian. Uh, apa nama hasil mahsul bumi kita bila kita dah nak kiamat tu dah jaga di ambangnya. Yeah. <laughs> Allah alam. Terima kasih. Ustaz. Terima kasih. Doakan pada Dr Mahyudin membawakan satu point penting tadi. Ya, uh, bantuan segera. Ya, bantuan segera dengan mahasiswa dan mahasiswa dan sebagainya. Tetapi ada uh, pengayaan jiwa dalam masa yang sama juga ada uh, kaedah ya, seperti harta rikas ataupun galian itu tadi sampaikan 1 per uh, 20 ataupun 1 per 5 ya, 20% itu amat banyak sebenarnya apabila digabungkan kalau tak pergi ke negara lain pun dalam satu negara itu Masya Allah ia boleh membantu kepada ramai orang miskin. Datuk, kalau bercakap tadi tentang idea uh, orang yang ada kaya ataupun harta galian digunakan untuk membantu orang miskin. Dasar begini adakah dalam negara ini dan di uh, yayasan basmi kemiskinan. Perjuangan Datuk bersama dengan rakan yang lain adakah uh, menuju kepada uh, kempen mereka yang kaya membantu orang miskin atau macam mana aktiviti agar ramai yang mungkin tertanya-tanya bagaimana kami boleh bergabung agar kemiskinan ini adalah perjuangan akabah bersama membina syurga masing-masing. Jadi bagaimana datuk boleh mencerahkan perkara tersebut? Silakan Penterlibatan saya dalam uh, Pensuastaan zakat ni Dulu disebut okay. pensuastaan uh -huh. uh, Zakat ni mula-mulanya dikutip oleh Imam-imam masjid -imam ya. okay. Dapatlah sikit, jangan Maka uh, ketika itu Dulu Yang Maha Mulia Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah okay, Almarhum dah uh, Menteri besarnya Tan Sri Muhammad Muhammad Taib uh, Kemudian mufti kita ialah saya sama a Ishaq Baharum ya. Uh, datang satu proposal blueprint daripada pihak apa nama ulama-ulama daripada -ulama 임kernia... universiti mencadangkan supaya gerakan ini dibuat kan. Dan kita mendapat halangan banyak daripada ulama-ulama uh, kita sendiri pun yang mereka mereka melihat ini tak boleh mesti macam yang ada sekarang. Tetapi dengan berani ya, Menteri Besar masa itu dengan mufti, dengan sultan buat keputusan. Mula-mula tahun pertama kutip dalam 5 juta aja. Tapi sekarang ni 1 bilion. Kalau ia tidak bermula daripada 94 tadi, dia tak sampai macam ada sekarang. Itu nak ya. menunjukkan apa yang doktor kata tadi betul kan? Maknanya itu kalau tadi hasil ini ini bukan ini pendapatan ni. Cukai pendapatan kan? Jadi kalau kalau yang selama ini dikutip ialah zakat fitrah. Itu berapa sajalah. <laughs> Itu yang dia dapatkan zakat fitrah. Rupanya ada banyak lagi. Dan saya dapat tahu bahawa satu bilion yang dia collect ini hanya baru mewakili berapa persen saja orang Islam yang layak berzakat. Berapa persen ya? Eh? Tak sampai... 0.9 persen. Ah, hmm. Haa. 0.9 persen. Tak sampai 1 bilion. Bayang lagi kalau lima puluh berapa jadinya. Jadi ha, melihat kepada itu mm -hmm. maka bagaimana pula misalnya ha, kita kata pendakian di peringkat kita pula bagi memastikan supaya keuangan ini benar-benar me, me, mendatangkan impak seperti mana yang dikendaki Al Quran itu. Ha, disebutkan tadi yang pertama kita sebutkan tadi katanya me, apa nama, membebaskan hamba apa nama benda ni membebaskan hamba. Ya. Tadi saya dengar sikit dia kata sekarang ni dah dimasukkan sebagai hamba ialah orang yang LGBT. Orang ni sudah dah hamba kepada nafsu dah. Uh -huh. Macam mana kita nak meyakinkan dia supaya patah balik? Uh -huh. Dadah hamba kepada dadah, dia tak dapat dadah terus utama. Ha, tak jadi macam mana? Jadi rupanya datang balik hal-hal yang begini yang nak nak menunjukkan Al-Quran nak menunjukkan bahawa peluang untuk kita nak masuk syurga itu kan tak pernah hilang, tak pernah berhenti kerana dia ada je perkara-perkara baru. Sebab itu dalam uh, apa nama uh, disebutkan uh, khutbah wida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sudahkah aku sampaikan. Orang kata sudah, sudah. Aku harap orang yang tak ada bersama ni akan lebih memahami apa yang aku cakap ni daripada engkau orang sendiri. Ya. Maksudnya kita lah. Mesti lebih memahami. Ha, inilah mula kita memahami bahawa rupanya ada perkara banyak lagi yang kita boleh masukkan. Jadi bagaimanakah nak menjawab tadi? Bagaimanakah YBK nak mengajak supaya adanya satu gerakan bagi misalnya kita ada asrama. Kalau boleh anak-anak ini diambil oleh orang-orang hartawan ini sebagai anak angkat anak mereka. Angkat. Mereka biayai budak-budak ini tiap-tiap bulan. Hmm. Dan perkara ini masa saya tahun 99 ya dengan masa saya Stik Support Menteri Besar Selangor dulu, kita sudah pun membuat gerakan untuk mengambil anak angkat anak Palestin. Hmm. Anak Palestin kita angkat. Dan anak-anak uh, angkat ni kita cari eksko-eksko tolong bayar tiap-tiap uh, tahun. Dia setahun sekali bayar. Tiap-tiap setahun sekali. Sampai sekarang anak-anak Palestin itu masih berurusan surat-menyurat dengan yang ini masa itu. Ini YBK punya tanggungjawab. Yeah. Kemudian bila Bosnia pula berlaku, kita bawa 32 orang anak-anak Bosnia letak kat sini dan belajar di UAE. Dan mereka balik ke sana, sekurang-kurangnya mereka dah uh, pemegang ijazah dan 12 orang daripada mereka PhD di UAE. Eh, yang ini contohnya. Jadi bagaimana kita menjana pendapatan? Ini semuanya dengan gerakan yang dibuat oleh WBK. Tapi kalau macam tadi kita kata bagaimana hartawan-hartawan orang yang mampu ni mahu bekerjasama? WBK biar jadi kita panggil vehicle saja, kan untuk menjadi ladang amal kepada semua orang. Kita menjadi ladang dan tuayanya, tuan-tuan uh, nak buatlah tuayan sendiri, tapi kita kerana apa? Misalnya orang miskin. Di samping pusat zakat, kita juga ada, sama-sama uh, dengan pusat zakat, uh, kampung angkat lah, macam-macam kita buat sama-sama. Desa Kasih namanya kita buat di Sabah Pernam, kita buat bersama-sama. Dan juga, uh, kita juga uh, ada uh, memerlukan tajaan untuk kemahiran di mana anak-anak miskin ini yang uh, Dulu LCE lah. Sekarang tingkatan tiga kan? Tingkatan tiga. Ha, tingkatan empat, tingkatan 5 dah. tak nak belajar dah. Kita masukkan mereka ke pusat uh, latihan elektrikal kita. Di mana bidang ini sangat diperlukan sekarang. Dan mereka ini perlukan tajaan. Hmm. Untuk sampai mereka tamat, mereka perlukan rm ringgit, RM20,000. Hmm. Dan Yayasan Bahasa Mereka ada kolej sendiri. Tetapi kita tidak mengambil keuntungan. Sebab itu boleh RM20,000 saja. Kalau yang mengambil keuntungan tu, dia bukan mencetur harganya. Ya, ya. Tetapi, uh, kita sekarang ni bersama dengan pusat zakat. Pusat zakat tolong 10 orang setahun, kan? Ya. Orang-orang pesak orangan, tolong juga seorang-seorang. Jadi, kita sekarang ni kerjasama dengan pusat zakat. zakat pusat zakat pun uh, mencari orang-orang yang mampu ni supaya taja orang ni. Uh, menaja ini memang basmi kemiskinan betul. Sebab ya. bila anaknya seorang dapat uh, pendapatan 2000 3000 sebulan, kita menganggap family itu sudah kita Merdeka akan daripada kemiskinan, itulah harapan kita. Jadi kita menyeru agar banyak para orang yang ada duit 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 lebih ni agar taja. Kerana dengan penajaan ini, rasa saya lebih nampak di kepada kita akan perubahan itu berlangsung, kan? Akan nampak besar kesannya nanti insyaallah terima kasih diucapkan kepada Datuk Haji Zainal Abidin uh, mencerahkan bagaimana Yayasan Basmi Kemiskinan dengan pelbagai inisiatif yang dilakukan ya yeah, uh, menggalakkan menyeru kepada tuan-tuan semua kita mempunyai jaringan senak saudara kawan yang mempunyai uh, lebihan ya yeah, istilah yeah, dalam bahasa Arabnya yeah. adalah afwa ya yeah. maksudnya bila ada lebihan itu sebenarnya dia juga melatih satu lagi ustaz ni yeah, perkataan afwa itu berkaitan dengan maaf ya yeah. rupanya banyak bersedekah banyak memberi ini dia membina jiwa yang suka memaafkan dan ini adalah ciri ahli syurga yang dinyatakan pada surah Ali Imran ayat 133 hingga 134. Namun kita ingin melihat satu lagi daripada panduan daripada surah Al-Baqarah ayat 155 bersama Dr Mahyudin untuk sama-sama kita baca hayati bagaimana pendekatan kemiskinan di peringkat internal bagi mereka yang sedang menghadapi cabaran hidup ini. Ayat 155 surah Al-Baqarah kita dengarkan bersama Dr Mahyudin. Silakan Ustaz. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين صدق الله العظيم Surah al demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut dan juga kelaparan dan kekurangan dari harta benda dan jiwa serta hasil tanaman dan berilah khabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Ini adalah ayat motivasi kepada kita yang menghadapi cabaran dalam hidup dan salah satunya adalah kemiskinan. Mungkin Ustaz Hamidah boleh mencerahkan Surah Al-Balad bercerita tentang orang luar yang nak membantu orang miskin. Dalam masa yang sama adalah surah Baqarah ini membawa naratif orang dalam yang sedang dalam kemiskinan, kena bersabar, Allah berikan khabar gembira kepada mereka dengan pada ayat 157, uh, ayat yang seterusnya itu, dengan uh, rahmah, dengan uh, keampunan, salawat daripada Tuhan. Jadi bagaimana uh, kita istilahnya strike the balance? Ustaz, ya? uh, orang yang sedang susah, sila bersabar dan orang yang luar ni, bersabar dia tu macam mana agar jangan sampai dia suruh bersabar ya makanlah apa saya ada satu kes sebelum ini uh, megi sekeping ya sebungkus itu kongsi lapan beranak ya di Johor Bahru ya dengan uh, beberapa hari jadi macam mana sabar daripada surah al-balad naik bukit ya dan juga sabar dalam surah al-baqarah silakan ustaz terima kasih ustaz inilah menariknya ya ...karena dia sebut uh, naik Bukit, yeah, Tanjakan, Al-Anqabah itu. Uh, ini adalah kalau kita nak boleh sebut orang yang... Uh, ...sengaja menyusahkan dirinya uh -huh. untuk mencapai sesuatu yang hebat. hebat. Uh, dia sanggup menempuh ranjau itu kerana dia tahu... ...di hujungnya ialah suatu kemanisan... Uh, saya ada beberapa teman di Lembaga Zakat Selangor Datuk yang memang suka panjat gunung. Hmm. Dan bila dah buka balik border ini, dia orang ramai-ramai pergi ke Lombok, Lombok. Panjat gunung Rinjani. Bila balik, bila balik seorang uh, kawan tunjuk gambar, masya-Allah. Berapa jam kamu ambil nak sampai ke puncak ni? Tak lama ustaz, ada yang 6 jam. Shalala. Ada yang lebih cepat sikit 12 jam. <laughs> ...dengan saiz badannya yang agak ni. Tapi maknanya katanya kenapa dia sanggup menempuh itu... ...kerana di hujung itu mereka dapat suatu kenikmatan yang... ...tidak boleh digambarkan dengan kepuasan, ya? kepuasan itu. Hmm -hmm. Maka kita relatekan dengan apa yang ditanya Ustaz tadi. Uh, orang yang tahu apa yang akan dia dapat di akhir nanti... ...di sebalik sifat pemurahnya, ya, sifat... Kedermawanannya itu sentiasa memberi berkongsi, hmm. maka mereka tidak menjadikan halangan-halangan yang ada di hadapan mereka itu sebagai satu pengganjal, tetapi ibarat suatu benda yang harus didaki hmm. untuk mendapatkan perkara yang uh, yang dijanjikan oleh Allah Subhanahuwataala. Sebab itu dalam hadis sahih Imam Al Bukhari uh, Nabi sebut tentang sadaqah, Nabi Nabi menyebut as sadaqah itu burhan. Mm -hmm. Kerana janji-janji Allah itu ialah benda yang tidak nampak, Ustaz. Ya? Syurga, pahala, mana nampak? Tetapi kenapakah orang yang uh, banyak orang melakukan perkara tersebut kerana yakin mereka, itulah iman mereka, yakin dan percaya dengan janji-janji Allah, buat begini, dapat begitu. Mm -hmm. Dan malahan uh, pengalaman saya di zakat ni bukan sekadar orang Islam yang melakukannya dan mereka mendapat balasan di dunia dalam bentuk keberkatan itu tadi Akhirat pastilah mendapat syurga insya-Allah. Malahan saya pernah berjumpa dengan orang non-muslim pun sanggup melakukannya ustaz. Ya, dia bersedekah kepada anak-anak yatim tiap-tiap bulan. Tiap bulan. Tiap, -tiap bulan. Anak yatim orang Islam. Sampai... Ya, anak yatim orang Islam yang memberi makan itu non-muslim. Dan bila kita bertanya kepada dia, kenapa kamu tak tiap, tiap bulan panggil anak-anak yatim orang Islam ni? Kamu bagi mereka makan, kamu sponsor. Jawapan dia mudah. Saya orang bisnes. Bila saya bagi anak-anak ni makan, saya punya bisnes lagi bagus, dia kata. Hmm, itu bahasa you faham, dia. Bahasa, langit ya, juga, ya. bahasa mudahnya barokah lah barukah. itu kan. Cuma sayangnya, di akhirat Yusuf mereka tak dapat lah. Ya? Yeah. Man ya? uh, maka, yang kedua pula Ustaz, bila di, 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 tadi luaran. Orang yang sanggup menempuh uh, dugaan untuk mencapai sesuatu yang besar. Dan bila fakir miskin sendiri, mereka uh, disebut kena bersabar dengan kemiskinan itu dan ganjaran bagi orang miskin yang sabar itu pasti juga ialah pahala yang besar. Dan di akhirat besok pasti juga mendapat syurga. Malah orang miskin uh, dijanjikan oleh Nabi SAW, mereka lebih ramai dalam syurga. Hmm. Dan mereka masuk syurga lebih awal berbanding orang kaya. Saya selalu buat lawak macam ni dah hmm. tu. Kenapa orang miskin ni masuk syurga lebih awal daripada orang kaya? Saya buat lawak macam ni. Hmm. Di akhirat besok, di timbangan, di mizan ya. Bila ditimbang uh, ataupun dihisap oleh malaikat kepada orang miskin. Ditanya kepada dia, hai hey fulan. Di dunia dulu kamu ada tak rumah? Ada. Dari manakah kamu mendapat duit untuk membina rumah. Jawapan dia apa? Lembaga Zakat Selangor yang yang bina. Baik. Kamu ada kereta? Ada. Kereta apa? Van. Dari mana kamu dapat duit untuk membeli van? Lembaga Zakat Selangor yang bagi. Kamu dulu berniaga? Ya. Dari mana kamu dapat modal untuk berniaga? Zakat Selangor yang bagi. Lah lah malaikat kata, habis tu apa yang kamu punya? Tak banyaknya Zakat Selangor yang bagi. Dah masuk syurgalah kamu. Itu gambaran uh, betapa orang miskin ni peluang mereka untuk masuk syurga tu lebih besar. Kerana Nabi pun menyebutkan orang kaya tidak akan berganjak kakinya. Dan antara benda yang paling susah kita nak jawab ialah ya, tentang tentang harta kita. Ya? Uh, sebab tu bila ada suara-suara sumbang uh, yang minta maaf lah mentohmah uh, pihak amil ni kadang-kadang tidak amanah dengan harta. Saya menyebut kepada mereka. Ya, banyak hadis yang disebutkan oleh Nabi SAW amil zakat ni orang yang diamanahkan oleh Allah menjaga harta umat Islam ni dalam hadis yang sahih Imam Al-Bukhari ya jangan kata duit seringgit, dua ringgit, seratus, dua ratus ribu, dua ribu Nabi kata hatta sebatang jarum pun kalau mereka tidak berlaku amanah akan dipersoalkan di akhirat kelak mm -hmm. dan saya selaku amil saya tak sanggup tuan-tuan masuk syurga dulu saya kena soal lagi yeah. oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka sebab itu tuan-tuan para golongan fuqara wal masakin ini jangan salah faham pula bila kita sebut bersabar dengan kemiskinan maka mereka pun jawab sebab tu kami tak nak keluar daripada kemiskinan <laughs> itu satu kesalahfahaman salah yang faham. serius ya hmm. kita kena tengok bagaimana sahabat-sahabat nabi pada zaman silam ketika mana mereka mendatangi nabi dan mereka mengaku mereka susah mereka nak minta bantuan daripada nabi dan nabi telah memberikan tunjuk ajar kepada mereka sifat bersabar dengan kemiskinan itu ialah kamu kena berusaha hadis yang saya ingat ramai dimaklumi oleh kita ialah hadis kepada Anas bin Malik uh, radhiyallahu anhu bagaimana seorang sahabat uh, Amsor yang datang berjumpa nabi di masjid dan meminta makanan lalu nabi bertanya kepada dia tentang apa yang ada di rumah kamu ada pakaian ada ada mangkuk dan Nabi minta dia bawa ke masjid dan Nabi jual dan sahabat beli. Dapat dua dirham, bagi dua. Satu dirham beli makanan untuk isteri kamu di rumah. Satu dirham pergi pasar beli kapak. Dan Nabi suruh dia keluar mencari kayu api dalam tempoh 14 hari. Hari ke-15 dia pulang ke masjid berjumpa dengan Rasulullah dengan wajah yang tersenyum. Tuan-tuan, saya selalu sebutnya, Nabi arahkan laki-laki ni mencari kayu tu di mana, Datuk? Bukan di serendah. <laughs> bukan di Hulu Klang bukan di Shah Alam pun tetapi di Madinah orang yang biasa pergi Mekah Madinah tahulah ustaz ya doktor ya kawasannya mana macam mana ya cukupi. susah nak cari Rafi tetapi sahabat itu menyahut seruan nabi cabaran nabi mengubah nasibnya hingga akhirnya dia berjaya menjadi seorang uh, lah ya. Ustaz Wan Kayu Api lah Dia pulang ke Nabi dengan membawa keuntungan Lebih kurang 14 dirham Dan Nabi uh, tersenyum Itu lebih baik bagi kamu daripada kamu meminta-minta Inilah cabaran kepada Fakir miskin supaya mereka mengubah Persepsi yang salah Terhadap kemiskinan Redha dan sabar itu bukan terus Membiarkan dirinya kekal dalam kemiskinan Tetapi mereka kena berusaha Untuk memajukan diri dan cemburulah kepada orang-orang kaya yang mampu memberi. Kerana kelak kemanisan memberi itu sangat besar nilainya di akhirat kelak. Insyaallah. Terima kasih diucapkan pada Ustaz Hamizul ni menjelaskan tadi bagaimana uh, di antara surah Al-Balad dan juga surah Al-Baqarah itu ada uh, keseimbangan ya peranan bagi mereka yang berharta maka melihat surah Al-Balad itu satu pendakian ya satu satu perjuangan dan bagi mereka yang sedang menghadapi menghadapi kemiskinan itu perjuangannya itu ialah bagaimana mengoptimumkan apa yang ada ya, dengan ilmu yang ada, dengan usaha yang ada, dengan sumber yang ada dan itulah sabar yang uh, ialah sabar ini dia taklah hari ini usaha besok dapat uh, saatnya dan uh, bagaimana kalau datuk di hujung ini sebagai pesanan harapan kepada masyarakat yang mengikuti wacana pada hari ini uh, tokoh korporat mungkin ataupun mungkin di masjid-masjid yang dekat dengan kawasan uh, jiran yang miskin kadang-kadang ada orang sedar ada orang tak sedar apa cadangan daripada datuk ya untuk memastikan gerakan YBK ini bukan bersama datuk sahaja tetapi bagi kita yang beragama Islam terutamanya ini perjuangan kita bersama silakan datuk kita rasakan seperti fardu Kifayah lah ya. ya kalau dalam sebuah kampung ada orang miskin tapi berita itu dikeluarkan oleh utusan Melayu boleh berita harian Alok sinar Macam mana boleh jadi macam itu Sedangkan kampung itu mungkin ada 500 rumah hmm. Sepatutnya Dapat cerita daripada kampung itu Satu-satu macam itu Malu semua 500 orang ha, Jadi sepatutnya 500 orang itu Selesai masalah satu Jadi kalau setiap kampung begitu caranya Bangkali Yayasan basmi Kemiskinan pun tak perlu ada Kerana semua orang mengambil Kisah, kisah. mengambil peduli Kejiranan yang disebut 40 kini, 40 kanan ni semua Kita ambil tahu Pemimpin-pemimpinnya Bukan sibuk berpolitik saja Tapi ambil tahulah hal-hal yang ber, Bersesuaian dengan Apakah perkara-perkara yang sepatutnya Diperbetulkan dalam kawasan masing-masing Saya rasa kalau itu dapat kita buat sekali sama-sama uh -huh. Ya InsyaAllah uh, Pendakian tadi yeah. Pendakian yang kita sebut tadi ni Akan menjadi lebih mudah keseluruhan kepada Datuk ya sebagai satu uh, pesanan harapan dan rasanya istilah kempen 40 jiran itu oh. ya kalau katakan digunakan uh, di di sekolah kempen 40 jiran di masjid kempen 40 jiran kerana kita ingin menjadi masyarakat yang benar-benar prihatin sebenarnya kadang-kadang kita punya follower kita punya friend dekat Facebook tu ramai tapi nun jauh dekat je ke mana 40 orang di sekitar kita itu sebagai satu kempen di peringkat Uh, uh, taman, di peringkat uh, kampung perlu kita gembling bersama dan harapnya ini sebagai satu buah yang boleh kita ambil daripada wacana ini, kita mulakan di tempat masing-masing dan mungkin satu pesanan akhir daripada Ustaz Hamizul di hujung ini, satu minit, silakan Ustaz uh, saya ingin berpesan mudah saja Ustaz ya ibda binafsi mulakan dengan diri kita, tengok orang susah, jangan ambil gambar, viralkan hmm. kerana itu hanya mengundang fitnah yang lebih besar kepada umat Islam. Tetapi bantu mereka sekadar termampu. Kalau kita ingin melebarkan lagi bantuan, salurkan mereka kepada pihak Lembaga Zakat Selangor supaya isu kemiskinan dapat ditangani secara berkesan dan tidak mencemarkan imej Islam itu sendiri. Terima kasih kepada Ustaz Hamizul ya, bagaimana kita mulakan dengan diri kita tuan-tuan sekalian harapnya dengan surah Al-Balad dan juga surah Al-Baqarah yang kita selusuri sebentar tadi membina keyakinan kita bahawa hidup kita ini adalah satu perjuangan dan perjuangan itu adalah melibatkan orang-orang di sekitar kita kerana Tuhan menurunkan wahyu ini menyebarkan rahmat dan kitalah sebagai salah satu ejen untuk menyebarkan ke Damayan dan juga rahmat kasih sayang daripada tuhan kepada orang-orang di sekeliling kita. Di hujung ini kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah pimpin kita benar-benar tajuk kita pada hari ini berkaitan dengan kitaran kemiskinan, apa jalan keluar? Sudah tentunya jalan keluarnya dengan kita berpandukan kepada wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berdoa dipimpin al-fadil Ustaz Dr Mahyudin. Silakan Ustaz. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه والتابعين لهم باحسان الى يوم الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا رب زدنا علما وارزقنا فهما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل اللهم هب لنا علما وحكمه وافتح علينا فتوح العارفين يا الله جدك لك كامي الذين ينجانا دنا امتمو Sesungguhnya kami ingat pesan Nabi-Mu. Man lam bi amril muslimina falisa minhum. Siapa yang tidak mengambil cana ca dengan urusan umat Islam. Maka ia bukan dalam kalangan umat Islam. Jadi kalah kami orang-orang yang berusaha. Memikirkan cara solusi. Untuk mengeluarkan umat Islam yang berada dalam kepompong kemiskinan. Supaya mereka dapat keluar بوم بوم يا الله يا رحمن يا رحيم، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل له فينا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مترودا، ربنا اتنا في الدنيا حسنه، وفي الاخره حسنه، وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنه مع الابرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين Amin amin ya rabbal alamin. Moga-moga Allah mengkabulkan doa sebentar tadi agar kita menjadi orang-orang yang sentiasa prihatin cakna kepada kejiranan kita walaupun kita berada pada zaman teknologi, zaman moden, kepenuh dengan kesibukan tetapi asas yang ada di dalam hadis dalam al-Quran ini perlu kita garapkan. Dan moga-moga ia bermanfaat. Terima kasih saya ucapkan pada Al-Fadhil Ustaz Hamizul bersama dan juga Datuk ya bersama pada hari ini Datuk Haji Zainal Abidin Sakom sebagai pengerusi Yayasan Basmi Kemiskinan dan kita doakan kempen dan juga resolusi cadangan harapan sebentar tadi dapat kita laksanakan jika tidak semua sebahagiannya kita mulakan dengan diri kita kerana kita tahu ini adalah perjuangan pendakian menuju syurga Allah Subhanahuwataala. Kita bertemu lagi dalam wacana al-Quran pada episod akan datang untuk terus kita bongkar solusi Quran bina ekosistem Islam insya-Allah.